Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Kembali lagi kita dalam siri kedua dalam Sembang Secawan Bersama kita pada hari ini ada seorang panel yang cantik dan seorang panel yang handsome Boleh perkenalkan diri masing-masing? Uh, sudah tentu boleh uh, Saya Rizwan bin Albani selaku panel satu pada hari ini uh, Saya merupakan pelajar 805 Bahasa Melayu Okay, baik. Terima kasih host yang cantik rupawan. Nama saya Nurin Rezani Azrin binti Muhammad Rezlam atau uh, lebih dikenali sebagai Nurin. Saya juga dari program AT05 ISMP Bahasa Melayu. Okay, terima kasih kepada dua-dua orang panel kita kerana telah perkenalkan diri. Okay, untuk hari ini, tahu ke apa tujuan kita bertemu pada Sembang Secawan pada hari ini? Uh, tahu. Ha, apa tu? kita akan bincang mengenai karya-karya yang akan yang dihasilkan oleh Datuk Dr. Zurina Hassan. Ah betul. Okey. Kita ke soalan yang pertama. Okey, soalan dari saya yang pertama, nyatakan karya-karya puisi yang dihasilkan oleh Datuk Dr. Zurina Hassan mengikut zaman sepanjang tempoh berkarya. Okey, baik. Terima kasih saudari Ain atas soalan tersebut. Uh, seperti yang kita tahu Datu Dr Zurina Hassan ni merupakan sastrawan negara, Sastrawan wanita negara pertama di Malaysia dan beliau juga lebih cenderung kepada uh, bidang puisi iaitu uh, bidang puisilah. Uh, oleh itu Datu Dr Zurina Hassan ni sebenarnya banyak telah banyak menghasilkan karya-karya uh, beliau dalam puisi, prosa, cerpen dan sebagainya tapi beliau lebih berfokus kepada puisi. Jadi kita dapat lihat sebenarnya Datuk Dr. Zurina Hassan ni banyak menghasilkan kumpulan-kumpulan atau antologi-antologi puisi. Okey. Karya beliau ni sebenarnya bermula dengan Uh, kumpulan puisi Sesayup Jalan yang diterbitkan pada tahun 1974 di University Sains Malaysia yang diterbitkan oleh Biro Penerbitan Universiti tersebutlah. Jadi bermula sejak itulah beliau memperkembangkan lagi karya-karya beliau dalam bidang puisi ini. Jadi terdapat banyak penerbit-penerbit uh, yang menerbitkan Uh, antologi beliau, terutamanya Dewan Pustaka, Dewan Bahasa dan Pustaka. Jadi uh, berikut merupakan beberapa lah uh, antologi yang dihasilkan oleh beliau. Yang pertama, yang pertama sekali yaitu Sesayup Jalan oleh penerbit uh, Biro Penerbitan USM 1974 dan kedua yang berjudul Di Sini Tiada Perhentian yang diterbitkan oleh Pewarna pada tahun 1977, ketiga, keberangkatan yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 1985 dan keempat iaitu judulnya ber berjudul Kuala Lumpur and Other Places yang diterbitkan oleh Percetakan Al-Huda pada tahun 1988 dan seterusnya Bujangga Tidak Bernama Diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka itu sendiri pada tahun 1994. Seterusnya pesanan dari Gunung Ledang yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka juga dan Salasilah juga diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka pada tahun 2005. Uh, seterusnya nota waktu iaitu antologi puisi bersama Lim Si Lim Sui Tin yang diterbitkan oleh Citra Publishing sendirian berhad pada tahun 2000 dan seterusnya menghadap ke pelabuhan ini merupakan antologi yang banyak terjemahannya yang diterjemahkan kepada bahasa asing seperti bahasa Jepun bahasa Perancis bahasa Spanyol juga dan diterbitkan pada tahun 2010 dan yang terakhir ialah cerita dalam cerita yang diterbitkan oleh Institut Terjemahan dan Buku Malaysia pada tahun 2014. Okay. Jadi kalau kita lihat terdapat banyak kumpulan-kumpulan yang diterbitkan oleh Dato' Dr. Zurina Hassanie bermaksud beliau telah banyak menghasilkan puisi-puisi sajak di dalam kumpulan tersebut. Okay, terima kasih. Okay, uh, seperti yang Rizwan cakap tadi terlalu banyak karya-karya yang telah dihasilkan oleh Datuk Zurina Hassan betul? Ya betul. Jadi banyak-banyak karya ni yang mana satu yang menjadi kegemaran atau pilihan uh, Rizwan? Boleh, uh, boleh kongsikan? Uh, sudah tentulah uh, yang pertama sekali iaitu sesayup jalan kerana hmm. novel eh novel maaf silap kerana puisi inilah yang menjadi permulaan bagi beliau untuk uh, berkarya dalam bidang puisi. Okey, terima kasih Rizwan. Okey, okay, kita ke soalan yang seterusnya. Soalan yang kedua adalah boleh ke berikan beberapa karya yang popular atau tersohor yang pernah Datuk Dr Zurina Hassan hasilkan sepanjang beliau berkaya, berkarya? Berkarya. Uh, boleh nurin teruskan? Okey, baiklah. Terima kasih Ain selaku hos kita pada hari ini. Saya akan jelaskan beberapa uh, karya puisi, prosa, cerpen, drama, esei dan terjemahan yang telah dihasilkan oleh Datuk Dr. Zurina Hasan. Uh, Okey, antara karya puisi beliau yang terkenal termasuklah puisi Di Bawah Lindungan Kaabah yang diterbitkan pada tahun 1997, Puisi Untuk Hati Yang Luka diterbitkan pada tahun 2002, yang ketiga, Penyair Seorang Wanita yang diterbitkan pada tahun 2011. Wanita dalam kenangan, uh, Wanita dalam kenangan yang diterbitkan pada tahun 2014 dan Dunia tanpa wanita yang diterbitkan pada tahun 2016. Puisi-puisi ini menyentuh tema-tema kehidupan, perasaan wanita serta perjuangan dalam hidup. Selain itu, Dr. Dr. Zurina Hassan ini juga menghasilkan beberapa novel yang sangat dihargai. Antaranya ialah Sungai mengalir lesu yang diterbitkan pada tahun 1994. Tunggu Sekejap Cinta yang diterbitkan pada tahun 2003 dan Pulanglah Hati yang diterbitkan pada tahun 2009. Novel-novel ini pula menggambarkan kehidupan, cinta dan emosi yang mendalam dalam cara yang sangat puitis. Dalam dunia cerpen, Zurina Hasan turut menghasilkan karya seperti Cinta dan Hujan yang diterbitkan pada tahun 1995 dan cerpen-cerpen pilihan yang diterbitkan pada ta pada tahun 2003. Tersasul yang turut memaparkan kisah-kisah penuh makna dan inspirasi. Tidak ketinggalan juga, Datuk Dr. Zurina Hassan ni aktif dalam menulis drama. Dua drama yang terkenal beliau adalah Kena Tilang yang diterbitkan pada tahun 2001 dan Sanggara Cinta yang diterbitkan pada 2005 yang menggambarkan konflik sosial dan perasaan manusia melalui lakonan. Selain itu juga, Zurina Hassan menjadi aktor untuk antologi seperti dua cerita rakyat Melayu pada tahun 2012 menyumbang kepada pelbagai antologi puisi bersama penulis-penulis lain lah. Beliau juga telah menterjemahkan karya-karya ke dalam bahasa Inggeris seperti dalam koleksi Bawah Langit Merah. Karya-karya Dr. Dr. Zurina Hassan ni banyak menyentuh tentang koleksi tentang tema kehidupan sosial, kekeluargaan, perjuangan wanita dan isu-isu kemanusiaan Beliau mampu menggambarkan kehidupan sehari-hari masyarakat di Malaysia dengan begitu indah dan penuh makna Sebagai seorang penulis yang berpengaruh, Dr. Dr. Zurina Hassan ini ter, uh, terus diingati dengan dedikasinya dalam dunia sastra Karya-karyanya memberi inspirasi kepada kita semua dalam memahami keindahan bahasa dan nilai-nilai kemanusiaan Satu Saja dia pada saya Okay, baik Nurin Kalau kita lihat dari karya-karya yang dihasilkan oleh Datuk Dr. Zurina Hassan ni Terlalu banyak tema-tema yang Memberi impak yang positif dalam kehidupan seharian kita kan Jadi karya-karya uh, yang dihasilkan ni katakan memang memberi inspirasi kepada kita semua, betul? Betul. Mm -hmm. Okey, jadi uh, kita dah dapat banyak informasi dan uh, daripada karya-karya dari Datuk Dr. Zurina Hassan. Jadi saya rasa takat tak, ini saja perbincangan kita pada hari ini dalam siri kedua Sembang Secawan. Jadi uh, itu saja dari kami. Sekian terima kasih. Sebelum Surai kita boleh minum secawan si kopi dulu. Angkat saya kat sini. Terima kasih.